Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, so kita sambung on the industrial product classifications, right? Okay, so in the previous video we are done with the first classification, okay, which are the material and parts. Okay, so ni material and parts lah. Okay, so ni tepung, okay, ni gandum. Okay, so tu adalah material and parts. Okay, so material and parts ni masuk ke dalam mana? Okay, dia masuk ke dalam gudang kan? Okay, ataupun dia masuk ke dalam kilang. Okay, so dalam kilang tu ada, of course lah, ada bangunan. Okay, and then ada mesin-mesin. Okay, mesin-mesin yang besar-besar ni. Okay, so yang mana bangunan dan mesin ni terbana lah, okay, di suatu lokasi. Okay, so kalau okay, dan juga kita ada forklift kat sini kan. Kita ada forklift kat sini. Okay. Okay, so kalau bahan, okay, yang dua ni adalah, okay, so kalau ini adalah bahan mentah, okay, and parts. Okay, so yang besar-besar ni kita panggil apa? So yang besar-besar ni, okay, like this forklift, okay, bangunan ni sendiri dan juga mesin ni adalah kita panggil sebagai capital items. Okay, so capital items, okay, capital. Okay, so ini comes from the words modal. Okay, capital. Okay, as you learn in the accounting. Alright. So macam item-item modal lah. Okay, so item-item modal. Okay, item-item yang, okay, kalau belanja modal tu macam mana? Dia memakan belanja yang besar kan? Okay. Okay, so industrial capital items adalah industrial products that aids in the buyer's production or operations. Okay, kalau tadi, okay, kalau material and parts adalah produk yang di-transform, okay, that a product that will be transformed entirely into another product or services, okay, yang mana dia adalah barang-barang, okay, materials and parts adalah barang-barang yang menjadi, okay, diproses menjadi produk akhir kan. Okay, so ni semua akan diproses menjadi produk akhir lah. Okay, so ni adalah parts, right? Tapi capital items membantu, okay, industrial products that aids in the buyer's production or operations. Okay, so capital items aids in the buyer's production or operations. Okay, so capital item bersifat membantu. Kalau material and parts tadi, dia menjadi sebahagian daripada barang siap. Okay, tapi capital items membantu dalam proses pengeluaran ataupun operasi. Okay, okay, tapi capital, okay, macam nama dia capital. Okay, so dia adalah membantu, maka dengan itu dia tidak akan diproses into end product. Okay, capital items will not be processed into end product. Okay, so capital item tidak akan diproses menjadi produk akhir. Okay, dia hanya membantu tapi perlu. Tapi apa lagi ciri utama capital items ni? Dia adalah fixed asset. Okay, dia adalah aset tetap, ya. Awak dah belajar dalam accounting kan? Capital items adalah aset tetap, kos modal, okay, belanja modal, okay, dan dia digunakan untuk jangka panjang dan jarang sekali dibeli. Okay, bukanlah secara macam material and parts tu memang kita tiap-tiap bulan ataupun certain period kita kena dapat supply kan. Okay, tapi capital tidak. Okay, bila kita perlukan baru kita beli capital items. Okay, so it is not consistently bought. Okay. Okay, so capital items sebenarnya adalah aset-aset tetap yang merupakan belanja modal. Okay, dia digunakan untuk jangka panjang, maka dengan itu tidaklah dibeli secara berkala. Okay, so kalau sebelum ni, material and parts kita beli secara berkala, tapi capital items kita tidak beli secara berkala. Okay, capital items boleh dikategorikan kepada dua klasifikasi pula, okay, iaitu installations dan juga accessory. Okay, so installation ni memang dah namanya aset tetap kan. Okay, so biasa most of the aset tetap kita install. Okay, so install, okay, dia melibatkan major purchase. Okay, dia melibatkan pembelian yang memakan modal yang tinggi. Okay, seperti
bangunan itu sendiri. Okay, seperti pejabat. Okay, dia adalah fixed equipment. Okay, yang mana kita pasang dalam bangunan kita. Macam mesin tadi kan. Okay, macam mesin tu. Okay, most of the main machine kita pasang dalam bangunan. Okay, dia memakan kos yang sangat tinggi lah. Ya. Dan lain selain daripada mesin, okay, kita ada generator, kita ada elevator, okay. Dan juga apa ni, large computer system ni merujuk kepada apa ke nama tu, server, okay, server-server yang besar lah, okay. Bilik sistem kita, okay, bilik server kita, okay. So tu large computer system, bilik pengkalan data kita lah, okay, biasanya, right. Okay, so tu installations. Okay, dan yang kedua juga dikategorikan sebagai capital items adalah accessory equipment. Okay, so kalau tadi memang dipasang, okay, accessory equipment juga dimasukkan capital sekiranya ianya memakan kos yang tinggi dan ia adalah aset tetap. Okay, contoh macam okay, apa yang movable. Okay, apa yang movable. Okay, macam gambar tadi kita ada forklift kan. Okay, kita ada forklift. Okay, lift trucks, right. Kita ada hand tools. Hand tools ni bukan yang kecil-kecil lah, yang besar. Okay, so yang kita perlukan, kita perlu guna untuk angkat-angkat barang-barang barang-barang dalam store kita katakan. Okay, portable factory equipment and tools. Okay, ataupun office equipment yang besar-besar lah. Okay, yang memakan belanja yang banyak. Okay. Yang contohnya macam komputer, perabot. Okay, ni dia merujuk kepada keseluruhan lah. Okay, bukan yang dia beli satu-satu kecil-kecil tu, tak. Okay, dia office equipment yang dibeli secara keseluruhan lah. Okay, satu office tu. Okay. Yang mana accessory equipment ni have shorter life than installation and simply aid in the production process. Okay, tapi yang penting dia tidak menjadi barang siap, okey, dan ia merupakan aset tetap, memakan belanja yang tinggi, merupakan belanja modal, okey, digunakan jangka panjang, dan sekali-sekala lah, okey, baru dia belilah, okey, dan jarang sekali pembelian dibuat. Okey, so tu adalah capital items, right? Okey, so ni contohlah. Okey, so ni adalah installations. Okey, ni apa Okay, saya pula tahu apa. Okay, tapi yang ni adalah portable accessory lah kan. Okay, so this adalah portable accessory equipment. Right? Alright. Okay, next. Okay, adalah supplies and services. Okay. Supplies and services pun tidak jadi finished product juga. Okay, do not enter the finished product. Okay, dia hanya support product to smoothen production and business operation. Okay, dia supporting product, sorry. Okay, dia adalah produk yang menyokong ataupun mempermudahkan lagi proses pengeluaran ataupun operasi perniagaan. Okay, so daripada 3 kategori industrial product, okay, yang pertama, material and parts sahaja yang menjadi barang akhir. Okay, capital item dan supplies and services lebih bersikap menyokong lah. Okay, membantu dan menyokong. Capital item dia mahal. Okay, jarang-jarang beli. Jarang-jarang beli. Okay, dan menjadi belanja modal lah. Okay. Dan merupakan aset tetap yang digunakan untuk jangka panjang. Okay, yang ni berbeza dengan supplies. Supplies pun tak menjadi produk akhir. Okay, dan dia juga, supplies and services juga menyokong. Okay, hanya membantu dalam melancarkan proses pengeluaran dan operasi perniagaan. Okay, so dia ada 2 jenis, supplies dan perkhidmatan. Okay, so dia ada supplies and business services. Okay, supplies. Okay, kalau kita tengok gambar tadi, kita cuba kita tengok kita punya kilang tadi. Okay, so ini adalah material and parts, 2 ni. Okay, and then ni forklift, machine dengan kilang adalah capital items, alright. Okay, apa dia supplies and services?
Okey, ni minyak pelincir. Okey, minyak pelincir adalah supplies and services. Okey, lori ni tiba-tiba keluar. Lori apa? Ini katalah lori ni milik syarikat. Okey, lori ni should be capital items lah. Okey. Okey, so ni okey, so kita ada 1 2 3 4 capital items, 2 material and parts, okey, dan 1 supplies and services dalam gambar ni. Alright, okay, so you kenal pasti. Dia bagi contoh sini untuk supplies adalah operating supplies. Okay, maksudnya supplies untuk proses operasi pengeluaran. Okay, dan juga proses operasi perniagaan. Contoh macam lubricants lah. Okay, macam pelincir tadi. Okay, so nak memudahkan ataupun nak melancarkan pengeluaran mesin tu. Okay, so dia akan memerlukan pelincir lah untuk barang-barang penyelenggaraan kan. Okay, and then untuk office of course lah perlu paper, pencils. Okay, in fact dalam production pun perlu paper and pencils. Okay. Lagi barang supplies adalah repair and maintenance. Okay, repair and maintenance. So, contoh macam paku-paku ke, skru-skru. Skru untuk apa? Skru untuk baiki mesin. Okey, skru untuk baiki mesin, screwdriver. Okey, skru tu sendiri bolt tapi untuk digunakan di dalam mesin. Okey, so tu baru termasuk repair and maintenance. Okey, penyapu, okey, paku, semua yang digunakan bukan untuk production bukan untuk jadi barang akhir, okey, tapi untuk melancarkan proses pengeluaran dan operasi perniagaan. Okay. Okay, supplies are convenience products of the industrial field. Okay, may purchase with minimum effort or comparison. May be buy from retail store. Okay, so stop dulu untuk video ni. Kita sambung in the other video. Thank you.